lay sibuk kani kra ta kana bino sir eh mase angam masi gi lay sibuk thi ba khang ba ko makhoi gi khun che loi na ma karo pati hoy din nam su kana ba phang din ni ne angam lao che silo Asyik juga nano. Minin he. Oi pa. Hei. Kedai cepat pelo. Hei. Fanya cepat pelo. Mamai mami kesel. Oi teri ni tahu sih. Nak kau jauh kedai lagi? Ah, impal lagi ne, impal lagi. Barang masih ni deh. Ipa adi kari kunda lagi no. Hei. Ramai kunda lagi ne. Hei, anam. Masuk masih deh ni. Aduh, nak om tak pasal nak hangut nak. Aduh, kedai cepat je pa. Aku nak orang mesin sok kunci, kerana terbaik sulai. Yo, tak kena ada jadi deh. Wakar sula, jaja, hijau hilir ni. Jindu bukan yang wali jano. Nak kau kiri tau dia. Jindu dah lagi yang pajama masalai. Aduh, mesti yang kita punya. Aduh, lagi tu kiri tau dia. Madu ipa, yang kena beli ini ni. Ha, siapa yang beli? Atang beli ini apa? Aduh, ipa, jindu orang tu di tapi itu na. Oh. Tapi ke, tapi ke. Lalu, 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 sudah lalu, tapi ke. Lalu, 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 tapi ke, tapi ke. Tuh, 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 tuh. Ash. Tuh, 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 tuh. Sudah lere tu. Asyik ni lawan tu mna mai thab re ne. Asyik ni sih sih dika nana mai thab noi pa. Aini thab re ne. Atu tu ni lap re ne. Ash. Lepas yang haroko. Ash. Tapi tahu ni tahu risi dia. Lai sul lawan ni cakap mana? Rosa. Sir. Ye mule. Main loi ni tuh mna cakap ni ni tau risi. Atang mulai sih tu loi ni nuk thadu amin ni. Tuk ngapamu re da. Oh, di jalan ko, nak kau lagi yang haroko. Lui cakap mana bu sir? Asup, wah ni lah ada. Arief betah re ni tau risi.